Hai. Ah, baru keluar kat rumah hantu. Minta jangan masuk rumah hantu kat sini. Oh, sebab hantu kau tak nampak. Pusing kameraman. Tengok. Ini pintu keluar dia. So, kita jalan-jalan je kat sekitar Pekan Bavaria pula. Batavia di sungai. Dia namakan sungai ni kan? What's the name of the sungai? Kali Kurut. Sungai Kurut. Kali is sungai. Enjoy the view. Jangan kacau. Tengok ni. Green building. Green townhouse. Seluruh tu ada pokok. Kau tergamak di tanam plumeria kat atas tu. Oh, boleh ke benda ni dulu? Kau kita turun atas ni? Boleh? Masih tak boleh macam ni? Boleh ke turun? Boleh. Oh, turun. Ya, kita? Saya dah boleh turun. Sini. Kota tua. Betul ke? Kita boleh turun ke? Are you sure? Ke boleh tu perasaan dia. Aku pergi ke sana. Kalau aku aku nak. Tu tenggelam. What's the worst that can happen? Basah. Floating tak belajar lagi. Nanti bahaya kalau aku masuk. Oh, boleh tujuan dalam tu. Nak boleh lah, jom. Lepas tu, basah-basah, washing machine. Kat mana spot postcard tu? Can I bring this one untuk jalan-jalan kita? Ni. Oh, dia hari lah. Passport ni lah. This is a reference. Yeah. Kita mesti kat sini. Oh, ambil ni.
Senja. Soalan bodoh aku kena. Nanti ya. Kamu suka tak? Kalau tukar panas, should be okay. Come on, thank you. That's your question. Kita nak wifi kat mana? Tu kita boleh naik bas tadi. Tak ada, tak ada guna. Tu boleh bayar cash ya. Kan nak sekali kan. Tak ada. Kan nak wifi. Wah, ibu sibuk. Tak, sebab ada pokok ni. Serius korang. Nampak tu nampak. Cuma macam mana orang duduk belakang aku? Kau nak duduk sini, satu. Cepat, wireless. Oh, sini. Ha. Alah. Nampak tak? Nampak tak? Alright. 3, 2, 1. Go. Go. Sungai lah, sungai Kurkut. What time now? 3:40. Oh, 2:04 dah, nantikan lah. Bukaan tanah. Bagaimana? Tanah abang. Maksudnya apa ni? Maksudnya tanah dulu tinggi tu ke? Tanah. Kan? Itu turut-turut? Bisa tanah antara tempat. Paras tanah. Ni, baca ni. Bangkit YB. Ni. Ground surface. Dulu lah. Dulu. Oh, dulu. Tinggi dulu lah. Maksudnya? Dulu lah. So, jadi akan datang dia akan air. Tenggelam lah. Apa tu? Dia akan pindah ke Nusantara. Ya, sebab funny lah. Ada gambar ni. Ada gambar tak? Ya. Tinggi tu. Tak, nak yang warna sini. Tahu sama tu kumpul ke? Si, sebenarnya kan tak payah pergi susu cari lah. Tadi dah ada bukti, ni dah ada bukti. Penurunan tanah di Jakarta. So maksudnya tahun 74 dia di? Kalau utara yang ni tak ada. Maksudnya semua bangunan ni lagi tinggi lah mana? Tak, dia turun. Dia turun. Turun semua. Semua turun serentak. So maksudnya sungai ni pun. Tu menanggung berat berapa 200 juta rakyat lagi. Ya. Dosa lagi. Sekejap. Maksudnya tahun 74 kita ni sekarang dah bawah tanah. Tahun 74 orang kat atas kita. Terus jalan. Okay. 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 Mana, mana dia, dia, dia nak pergi jauh mana? Jauh utara, jauh barat, jauh timur. Itu kan dia? Tak barat. Barat. Ini Jakarta Utara. Itu tu, Jakarta Utara. Sini Jakarta Utara. Bukan Jawa, Jakarta. Jawa. Tak aku balik tu, apa benda? Tak mana Jawanya. Okay. So, what now? Tanah abang. Itu mati. Jomlah. Ke kau nak betulkan sweeping tu? Oh, boleh. Saya nak ada correct sweeping. Banyak ke? Tak lah. Okay. Dah habis dah. Siapa nak. Okay. Scream back at her. Malam ni boleh siapkan. One input from me? 2, 3, 4 lah. Nampak. Ya. Eh, kau ni geram aku rasa nak ambil kan aja.
Aidon hijau. Tulah nak turun. Tu boleh cuba. Tulah nak turun. Then with list kat bawah. Dia turun. Oh, tak ada tak ada pagi mesin ni. Ambil video ni. Itu dia siapa ni? Hai. Shang Shen. Hai Shang. Oh. Okay. Gelang tangan eh. Kat mana nak refresh? Tak rasa macam nak jatuh. Ini bukan gaya ni, tak tahu apa kata anak gua. Oh, di tengah tu ada batu, pokok. Macam mana kita pergi situ? Macam mana kita pergi situ? Nampak ke? Tak tahu. Can we? Putus, putus ke? Boleh ke? Nak kau kebentuk. Kau kena jatuh dalam sungai, aku tak tahu. Ke jangan. Tak sebab ada tali. Ke dia sebab dia tak bagi pun. Tapi kan, if you think about it, kenapa dia nak bagi jauh-jauh? Dekat kan je lah. Tak cukup. Tak cukup. You know what? I'm all for it. Okay. What happened to YB? Dia nak balik. Tengok, dia nak balik dah. Dia tak nak. Dia tak bersambung. Tak, kejap lah nak waveless. Situ. Tak, tak payah berenang. Lompat je. Bayang kau masuk ni. Tengok jadi karakter Tomb Raider. Tomb Raider, Tomb Raider, Raider. Nak wave first mana? Sini. Sini lah kot. Tengok mana? Kita tengok sini. Sini tempat jaman tu nampak orang. Nampak orang kat belakang tu. Weh, suruh naik. Suruh naik. Dah tu tak boleh ke? Lah, tak bagi tutup lah jalan tu. Oh, kena tiket ke? Tak kata lagi orang naik, kenapa tak tutup jalan? Itulah besar. That doesn't make much sense. So, what now? Dah, ada orang. Do you have small change? Do you have small change? Ada. Terima kasih.
Yeah, yeah, yeah. Competition is hard now. So, what now? Kita nak naik bus ke? Kalau nak bus, jom nak tengok session tu. Ada session? Bus ke? Sebab hotel. I know show macam mana tu. Yeah, kita bayar Grabo je. Grabo je lah. Tapi nak naik mana kau salah lagi. Haa, tu lah. Pukul 7. Sekejap. Kita ni macam one way ni. Dan kereta tak masuk sini. Kita macam kena pergi ke... Boleh apa? Dinner. Boleh? Ada cadangan? Di tanah abang? Boleh. Kan? Apek ni tak, dia tak nak. Lagi dia tak nak lagi aku nak pergi. Tanya ada abang tak nak ke? Pergi tanah abang. Dia dalam dia lah. Orang kan? Bagi tahu aku, kat mana dulu ni tak ada orang? Ke pergi Casablanca? Is it far from... Casablanca kan dekat dengan hotel. Dekat dengan tempat. Sebab dia orang asyik duk cakap Casablanca. Dekat. Dia macam dekat Kuningan ke. Okay. Lepas tu, kita pergi situ terus. Oh, Bravo, Bravo lagi ke Bravo rumah. Lagi, whatever. Tadi dia bawa Spanyol Maghribi. Padan ada apa? Ya ya Roland. Nak tanya Google. Hey Google. Hey Google. Google aku ni bodoh. Where is Casablanca? Here's a map of Casablanca, Morocco. Morocco. Hey Google. Kau kat mana? Oh yang tu dekat tu. Tak gua ke Casablanca. Ada tak payah nak pipi dah. Mari kita tutup video. Dah tutup belum? Belum. Alright. Okay. Bagi satu pusingan Kota Tua Sungai Krukut. Sebelum kita pergi ke Casablanca Mall. Alright, okay. See you. Bye.